Selepas Macau, Zhuhai, Guangzhou dan Hong Kong, perjalanan liburan masih teruskan lagi ke sebuah negara yang menjadi idaman ramai atau lebih dikenali sebagai negara Matahari Terbit iaitu Jepun. Jepun merupakan sebuah negara yang dikenali sebagai negara maju yang mana turning point Jepun bermula ketika era Meiji pada tahun 1868 sehingga 1912 yang mendorong kepada pembangunan industri, ekonomi, politik dan juga teknologi. Pada tahun 1872, Jepun membina landasan kereta api pertama dari Shimabishi ke Yokohama dan universiti pertama dengan sistem. Moden dibina pada tahun 1877 iaitu University of Tokyo. Pada tahun 1877 juga, Jepun bina sebuah sesenjana kuasa pertama dan sistem elektrik pertama direkodkan pada tahun 1878 ketika demonstrasi lampu elektrik di Imperial Palace Jepun oleh Thomas Edison. Jepun juga mula membina lapangan terbang pertama Haneda Airport pada tahun 1931, 22 tahun selepas lapangan pertama dunia dibina pada tahun 1909 di Maryland, USA yang diterajui oleh Wright Brothers. Dalam episod kali ini, kita akan share pengalaman kali keempat ke Jepun bermula dari Kuala Lumpur ke Kansai seterusnya ke Kyoto. Menariknya trip kali ini adalah pada peak season musim luruh jadi kita akan kongsikan juga tips untuk dapatkan hotel dengan harga yang sangat berpatutan walaupun melancung pada musim yang mempunyai jumlah pelancong yang tinggi. Selamat menonton! This is the final boarding call for passengers. That is, that is my dream. I am my Uh, negara ke-10 untuk tahun ini This is very unexpected trip Kita orang tak expect pun akan ada trip ni sebenarnya So flight sepatutnya pukul 2 suku Tapi delay pukul 5 So sekarang ni pukul 1 Kita orang ambil grab kat tahun ni. Sebaiklah baiklah ada grab Aku pre-book daripada semalam lagi So sekarang tengah tunggu pukul 2.30 Untuk drop lagi Jom sejujurnya kan Based on experience Pergi kat airport-airport negara lain Aku still deep in my heart Kalau A2 punya airport Masih lagi sangat best Dengan kereta yang sangat banyak Alive walaupun pukul 3 pagi So for me this is the best airport in the world untuk ke Japan kena fill out form dekat visit Japan punya website nanti dia akan bagi satu QR code QR code tu nanti akan digunakan masa kita lalu border control dekat sana kenal lah lepas check in luggage tu masuk ke dalam lepas tu terus sampai dekat gate P8 Okay, so tadi kita sampai pukul 1 Lepas tu pergi makan jap Makan dekat kedai pop tu Dalam 2 setengah Masa tu kita boleh check in luggage Okay, take note Air Asia Kalau air dua punya Tempat teman luggage tu Dia memang akan ada Beza 1 kg So kalau luggage Korang ambil 20 kg Please make sure luggage tu 19 kg je Sebab kotak tu Korang kena unpack Boleh kena unpack Kita orang dah kena 2-3 kali dah Dekat airport kalau air dua ni So tadi kita angkat rumah Timbang beg tu 19 kg 19.1 Bila sampai kat airport Kita mengam 20 kilo So just nice lah So and then lepas check in luggage tu Kita terus masuk kat dalam ni uh, Sampai lepas uh, immigration semua Dalam pukul 3.30 Baru sampai Kita punya flight sepatutnya pukul 2 Tapi delay sampai pukul 5 So just nice lah Dia bagi tahu awal So sebab tu kita pukul lambat So nak datang airport Make sure datang awal At least 3 jam awal 3 jam awal tu sebab macam ni Kalau kita depart pukul 5.10 Counter check in akan buka pukul 2.10 So make sure sampai airport sebelum 2.10 uh, Boleh je nak datang lambat sikit Counter check in tutup pukul 4 uh, sejam, sejam sebelum depart Tapi nanti rushing nak masuk orang so, tu make sure at least 3 jam awal supaya tak adalah nanti deny boarding ke apa semua macam tu so dia orang masuk dalam ni orang pukul 3.50 kita buka pukul 4.10 dan baru kita akan depart ke Osaka Kita terpaksa split dengan hasil kita. baik pun, bye kita dah settle custom clearance, aku rasa ni adalah custom clearance yang paling complicated aku pernah experience. Okay, dia macam ni. Kan aku cakap tadi, sebelum naik flight kita kena isi QR code apa semua tu kan. So, bila kita sampai dekat kawasan border control, sebab so, kita ada kes kit, Dia suruh pergi macam fast lane lah macam tu. Bila sampai fast lane tu, uh, dia tukar officer. Okay lah, masuk officer yang baru, kita orang nak masuk 4 orang, dia tak bagi. Dia suruh masuk Dua orang, dua orang. Lepas tu, dia minta QR code. Aku tunjuk QR code tu kan. Lepas tu, dia macam, oh, macam tak sempat naik semua aku, dia suruh aku keluar dan pergi queue balik, pergi isi form yang manual tu, paper, paper form huh? aku macam benda dah isi online pun kan, pasal macam, ok, isi je lah paper form, so, dan bukan kita orang je yang kena patah balik, sebab bila dia halau je keluar patah balik tu, kita kena queue balik dekat belakang, ada beberapa family juga, dan yang surprisingly ada je family yang masuk terus, sekali lima orang, sekali empat orang, boleh je, so tak tahu, mungkin officer tu bawa lepas gaduh dengan girlfriend ke apa ke hai dan lepas habis uh, custom clearance Kita akan lalu satu kawasan ambil luggage kan Lepas ambil luggage Kena lagi lalu satu lagi custom clearance Untuk declare benda yang kita bawa Sebab dia nak check kita ada bawa emas kilo ke tak Ada bawa duit banyak ke tak Ada bawa mid Tak apa benda-benda macam tu So dekat situ baru QR code tu function Maksudnya Masukkan pasport Scan pasport dan scan QR code tu And then clear Yang tu baru aku rasa macam berfungsi QR code kat situ Dah lah like, flight dah delay 3 jam Tuan sampai sini dah pukul 1 Sepatutnya sampai pukul 9 kan Dah delay 3 jam Lepas tu sekarang dah pukul dua baru settle So kat sini lah maghrib pukul Macam agak tak smooth lah bagi aku Macam sistem dah bagus tapi dia punya pelaksanaan dia tu bagi aku macam Masih lagi complicated Dia buat sistem sepatutnya benda tu clear semua macam Singapore. Tapi kat sini tak So aku rasa kena spend around one hour juga <coughs> untuk settle custom clearance so, Sekarang kita dah settle semua dah Nak pergi ke Kyoto Tengok kita akan ambil bus Dia ada dua options nak naik bus ataupun train Aku decide untuk ambil bus sebab tengok view Hello, welcome to Japan. Kesusahan mengeluarkan duit. Dia ada tiga mesin kat situ. Dua mesin 7E. Satu mesin yang tengah warna hijau tu. Tak tahu mesin apa. So, aku withdraw. Biasanya aku akan withdraw duit guna alliance card. Sebab alliance card withdraw fee dia murah RM8. Ah uh, dia punya currency exchange dia ikut rate hari tu. Tak ada extra charge. Tapi masalahnya tak boleh. So, tadi dah try dua kali tak boleh. Last kali try balik dengan Maybank boleh. Maybank mahal lah sikit. Dia charge RM12 untuk withdrawal. So, kita withdraw RM20,000. Dah lah kot kat airport ni aku rasa macam dah lama gila. Dah nak pergi balik hotel pula. Jom. Gracias. so kita nak beli tiket bus daripada airport Kansai ke Kyoto sebab kita akan stay dekat Kyoto dulu keluar je airport Kansai tu akan terus nampak platform daripada nombor 1 sampai nombor 12 untuk ke tempat kita orang ni kita orang kena pergi ke Umeda station dulu daripada airport so kena pergi ke platform nombor 5 dan counter tiket dia dia ada banyak counter tiket dan setiap counter tu dia ada macam ok ni counter untuk beli uh, tiket nombor 5 6 7 yang ni counter untuk beli tiket uh, platform 9 10 uh, macam tu so ada certain counter tiket boleh pakai debit card ada setengah tak boleh pakai debit kan so kalau macam kita orang punya kita tak kena pakai cash je sebab withdraw duit kan so harga tiket daripada Kansai Airport ke Umeda Station tu RM1,800 yen seorang dan budak iming abang, abang tak payah bayar so perjalanan ambil masa dalam sejam setengah macam tu so sekarang hmm. kita dalam bas dia sampai kat sini baru kita tukar naik train untuk terus sampai ke hotel Dia ni dia tengah dalam keadaan mood yang happy gila sebabnya ada window luar apa so dia boleh tengok pokok-pokok bottom dan warna golden macam tu ni adalah kali keempat kita orang datang ke sini dan ni adalah first time yang kita orang tengok Jepun untuk musim bottom So untuk perjalanan, nak naik bas ke nak naik train Kalau naik bas, kita boleh nampak view laut dekat belakang Kalau naik train, kita akan nampak dekat bahagian railway je kau mirip kaki kat di sini tengok buat daripada pukul 9 pagi sampai pukul 3,000 yen maksudnya 90 ringgit 7 sampai 9 pagi esok 2,800 yen dalam 70 ringgit macam tu So, bas ni, airport limousine bus ni kalau pink ni dia akan berhenti betul-betul depan kedai Uniqlo. Kalau kita pergi belah kanan akan ke tempat untuk waiting bus area. Kalau belah kiri dia akan bawa kita pergi ke train station. Woi, woi. Pokemon, Pokemon. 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 Rasa macam freezer peti ais. Ini kata rasa macam freezer peti ais. Kita orang turun tadi suku 13. dah nak maghrib. Tak tahulah suku berapa sekarang ni crossing ni ada macam tiga crossing ada empat crossing tau so setiap penjuru tu akan ada polis jaga sebab setiap penjuru ni macam ramai gila orang nak cross so, polis akan jaga kat setiap penjuru. dan bukan seorang je yang jaga so, banyak gila ada satu setiap meja tu macam lima, enam orang polis yang jaga kat kedah dulu ada satu supermarket nama dia Thank you Thank you Jaya ha lah thank you dia sekarang ni kita kat sini ni Thank you Osaka Umeda Station Okay, so tadi lepas tanya dekat information counter tu, train yang cantik yang aku nak naik train tu, dia sampai pukul tiga setengah sahaja dan train tu weekend. So sekarang dia kata kita kena pergi platform one, uh, beli tiket dekat sini, kat sini dia tak accept card, memang kena bayar pakai cash je. So harga dalam RM1,200 dalam RM36 macam tu. So cari platform one untuk naik ke stesen seterusnya. Ah, ha, masuk? Okay, Vanilla, your turn. Go, go. Tak ambil tiket? Tiket, tiket, tiket Sebab Jepun ni dia dah modern terlalu awal So zaman dulu ni macam dah modern lah Sebenarnya dia dah ada subway tapi Untuk zaman sekarang susahlah sikit sebabnya Dia tak ada lift Jadi kita kena angkat luggage macam ni Oh cepat, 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 cepat. Train ni sepanjang aku dekat Jepun Ni train paling klasik aku pernah naik So tadi masa naik train ni dia memang dah beritahu untuk exit yang paling cepat pergi duduk dekat gerabak yang paling depan. So bila kita duduk gerabak yang paling depan kita keluar je terus exit dekat sini. Kita kena ambil exit nombor tiga. Tengok sampai dah tangga. Okay, aku tak sure tau budak sebenarnya 4 tahun ni kena tiket ke tak. So tapi orang tu kata kena ada tiket. So kita ambil tiket vanilla. Bila nak masuk, kan kita masukkan kad tu. Lepas tu kad tu keluar vanilla tak tahu kad kena ambil kat situ. Lepas tu sebab kad tu dah putar lama kat situ, Haka pergi ambil. Bila Haka pergi ambil, nak kira tak perasan bila dia naik ke atas masuk dalam train kalau dengan luggage dengan tangga tak ada lift apa semua. Haka baru perasan dia tercicir dia punya tiket. So sekarang so, ada 3 tiket je. Aku, Imi dengan Vanilla punya tiket je. So tengoklah nak keluar macam mana seorang so, pun terbang <laughs> macam the flash ah <laughs> so, orang nak keluar kat sini tadi Haikal ambil satu tiket so dia keluar dengan vanilla dan aku buat bag macam nak bayar macam kita yang bayar pun cuma kita tak ada tiket je sebenarnya aku vanilla sebenarnya tak ada tiket lah ada oh, lift So, keluar je daripada train station tu tadi uh, Jalan straight, belah kiri dalam 270 meter terus sampai hotel Dan dekat train station tu kira dekat jugalah kan Dan then belah situ tadi ada nampak ada Daiso So, depan tak ada family mart, nice lah Compare dengan Osaka, Kyoto ni dia lagi sejuk So, sekarang ni rasa macam agak sejuk juga So, sekarang ni 13 darjah Celsius So, hotel kita dalam 50 meter je lagi So, ada KSL 7E So, kita nak masuk je tengok ada apa, apa benda boleh beli untuk makan Sebab tak tahu nanti lepas check-in nak keluar balik ke tak At least kalau kita balik dah ada benda dia dah nak makan? Jom, first destination sampai Japan Convenience store mm. So, kita dah decide nak masuk so, sini je Nak tengok makanan apa yang boleh beli Nak lapar Sekarang kita dekat section roti So, kita cara mudah nak check ingredient So, pusing je belakang So, kita scan je guna Apple Translate je Then, kita nampak lah dia punya Dia terus translate tengok belakang ni Ingredient dia macam mana So, kita tengok lah Boleh makan ke tak So, rupanya hotel tu betul-betul sebelah 7E So, ni hotel kita untuk malam ni The One Five Kyoto Ooh. Welcome to Japan. Jepang M&A saya sikit semua ambil sendiri Face wash ada Getah ikat -geta rambut ada Cotton bud Sikat rambut semua kita ambil sendiri Lepas tu kita bagi pantai So buat naik bilik So dekat reception dia ada coffee area Kalau tak nak ambil coffee dekat reception area Dekat level 2 pun ada coffee area juga Rigi lah aku tak minum kopi Menarik hotel ni bila kita check in macam tu tak ada orang pun tahu bilik kita nombor berapa. Betul tak? Hmm. So dia keluar je kad, lepas tu dekat resit tu dia akan tulis bilik nombor berapa. Oh, nah, jadi want to go out tu. Pas-pas. Bilik kita 905. Okay, so ni bilik kita malam ni untuk dua malam dekat Kyoto. So basic room, ni ada dia punya TV, ada dua katil dekat sini. Lepas tu uh, ada toilet. Very simple, toilet Jepun dan shower for you. Ada je tu, sama mandi apa semua. Kita tengok toilet dia. Mari berak bersama Syahira. <laughs> Mari berak bersama Syahira. So how to open vanilla? Welcome to Japan. Oh, no, hari? Ya, kok? Haa. Remy ah. tanya dia tak ada almari ke? Almari dia camouflage Ni almari dia Sangkut macam tu je Ni cermin tengah boleh minum kopi tengah free flow so bilik ni kalau book dekat booking.com harga dia RM950 untuk 2 malam so aku book dekat Traveloka Traveloka agak murah 2 malam dalam RM700 je macam tu saya campur dengan tax so ok lah sebab Japan kan kalau accommodation kan memang mahal so boleh dapat RM300 macam ni dengan boleh kata macam bersih ha, family untuk 4 orang kot ha, murah lah RM300 dekat Kyoto lepas tu sebab Kyoto accommodation mahal jamban pun best betul lah ya? Welcome back to our channel aku bila datang Japan benda pertama aku nak buat adalah pergi 7E beli sandwich telur dia ni sebab kebanyakan konten yang aku nampak Mak buat bila sampai Jepun kau airport dia lari-lari-lari pergi 7E beli sandwich ni sebab dia kata ni adalah the best sandwich telur dalam dunia jom kita try hmm, kau sedap hmm, macam kita buat lah ah! apa tadi bahaya ada eh masuk hmm. situ rasa macam buat kat rumah Mungkin rumah kita lah, rumah dia mungkin tak buat masalah tu Tapi dia cukup rasa Dan kita kan kalau kita beli kat luar Sebenarnya kita, kita kan sikit so, eh, Ini sangat penuh Padat, penuh satu roti tu Mak ni kita keluar Sedap, asal paper dia pun kuat tak? Kan? Okay. Sikap Lepas kita check in tadi, kita rehat sekejap lepas kita nak keluar. Sebab sekarang baru pukul apa ni? Ha, baru pukul 7.30 malam. Tapi dah isyak dah kat sini. So kita nak keluar nak pusing-pusing sekejap. tengok apa yang ada dekat kawasan hotel ni. Tak pergi jauh sangat pun. Cuba nak tengok environment dia macam mana. Oh, kita dah macam ni lah. So ni kopi yang aku saja ambil Bukan nak sangat pun tapi Kat sini sejuk kan kat luar Boleh pegang kopi panas macam ni rasa best gila First kita orang buat bila keluar je pintu tu semua orang test Cepat meh, cepat meh Tak masak, baiklah, So sekarang ni kita orang memang tak ada hala tuju pun. Hotel kita orang ni memang kosong gelap yeah. je sebab kalau tadi tempat train station yang kita on stop tu memang sibuk tapi tak jauh sangat pun dalam 400 meter macam tu je daripada hotel walaupun ni kawasan perumahan je <coughs> kan tapi kereta kat sini wuih mahal, mahal wei. parking tapi jalan macam tu je so rumah dia orang kat sini dia kecil je kalau contoh bertingkat tadi pun contoh eh kalau kat sini dia jenis purus meninggi macam tu bawah rumah orang lain atas rumah orang lain so macam tengah jalan dekat kejiranan rumah-rumah Norita ni ada mainan kat bawah rumah dia so kita sampai dekat kawasan playground. I want to play slide. Careful. Okay, sit down. Come on. <laughs> <laughs> Untuk hari pertama, kita bagi hiker cakap dulu sebab aku tak pandai enjin lagi. Enjin aku tertinggal kat Malaysia. So, over to you. Aku <laughs> dia. So, ni pun kebetulan. Nampak apa? Straight <laughs> ni tadi, Omiya? Oh, nah sebenarnya she suruh search uh, Omiya Station tapi aku pergi search Omiya Street salah akulah agak jauh sikit daripada hotel tapi bila jumpa street macam ni walaupun tak ramai orang tapi vibe dia tu ada lah rasa lah kalau siang ni memang hidup tempat ni, ni. geli mat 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 Gelimat mat mat jumpa convenience store Gelimat mat Do you love this place? Okey, ambil buat what? Cucumber got pimple. Cucumber got pimple, Vanilla kata. Hmm. Ada jerawat. Doritos dia dalam cup emoji dia. Bentuk macam ni. kalau kat sini, dia senang jumpa benda-benda macam ni. Telur rebus. Sandwich egg dia ni. Kita dah try yang 7E So, kita nak try yang family mat. Tengok mana sedap. Jumpa bawang. Hantu bawang So ini dah bayar dah Sandwich telur Ui ada strawberry je lah RM600 RM618 Ui baru boleh ya okay. Eh give this This strawberry first Sebab tadi ini bayar kan So dia tak party Dia nak bayar juga Tak sabar tak Tak barang bagi points to you Yes You pay Hmm. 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 Family Hmm. Hmm. kat sini ada Hmm. besar Nak masuk? Hmm. Hmm ikan bilis ni dia garing ni sebab dia letak sekali dengan apa bijan sedap susu dia satu liter macam ni whole milk dalam tujuh ringgit okey lah target nak lah. try beli shang kat sini sedap ke tak sama tak dengan yang Malaysia punya ialah yang Malaysia punya tu tak pasal malam banyak yang China punya kita orang dah try yang Japan memang sedap gila okey Oh so, ni telur dia Okey. 10 biji 200 sen Ui. boleh lah, okey lah Dah pergi ke bahagian perishable pun Macam tak ada apa yang best sangat pun Dan kita beli strawberry dekat Family Mart tadi lagi murah daripada supermarket ni Walaupun kita orang just keluar random je macam tu malam ni Tapi bila kita orang search balik Jarak dia tu lebih kurang dalam 950 meter Lagi 50 meter nak cukup sekilo Jimat tak payah beli emah huh? Minta pegang kopi je Tapi sekarang minum kopi sekarang ke selatan tu jalan dia agak berliku kan eh? rupanya jalan ni straight je belok kanan terus sampai hotel laluan ni macam laluan utama dulu balik kita jumpa tengok ni oh, awesome okay. ni memang package lah family mart Lawson dengan 7E tiga ni kalau Lawson 100 tu lagi best semua 100 yen ya. Ye. dah lah lah sini nak try Lawson punya ni ke sandwich steak ni Ha, macam ni lah kalau datang Japan Kalau korang malas nak bawa beras ke apa masak ha, Beli yang macam ni Sini mudah jumpa Compare tempat lain Kalau tengok parking uh, sese minyak dia ni Ui, Payah bak hang nak keluar kalau kereta full Tengok eh Semua rapat-rapat Ha tu rapat-rapat Rapat So habis sudah penjelajahan kita malam ini Di kawasan kejiranan Kyoto Di kawasan apa ni panggil Imo.. apa? Uo.. Apa? Huh? Omiya. Omiya Street. So sekarang kita on the way nak balik. Jumpa esok eh. Esok kita nak pergi satu tempat lain. InsyaAllah lepas subuh kita orang terus keluar. Arab harap tak berkulah dia orang ni. Jumpa esok okey. Bye bye. bye.